Universiti pun ada student gelandangan ke? Ya, ada sebenarnya tau. Sebabnya dia tak mampu untuk bayar hostel. Dan dia nak menyewa dekat luar lagilah tak mampu. Kan? Jadi dia bersifat gelandangan. Kan? So dia cari ruang-ruang yang mana dia boleh tidur apa semua, dia akan tidur, and then kalau misalnya pagi tu dia akan cari masuk dekat dalam toilet dan dia akan bersiap dalam toilet awal-awal pagi lah. Hai, Assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada semua penonton yang berada di rumah sekarang. Apa khabar dekat rumah tu? Sehat ke tidak? Harapnya sehat lah kan? Alright, so hari ni untuk Keluarga Talk, kami ada panel dekat sebelah saya lagi. Dan juga kita sedang bersiaran langsung di Merit Hotel Putrajaya. Nampak tak set kita cantik kan? Doktor pun dah geling-geling dah ni. So kalau dah set pun cantik, hotelnya apatah lagi. Saya pun tadi rasa macam nak check-in je lepas ni kan. Cantik je kita punya suasana kat sini kan. Alright, so hari ni kita nak membawa topik. Topik ni bagi saya menarik sebab dia tentang kekeluargaan, iaitu masa depan pendidikan anak. Tapi sebelum tu, sebelum kita mengupas, sebelum saya perkenalkan saya punya panel hari ni, saya nak ingatkan dekat rumah tu jangan lupa follow kita punya social media sebab macam-macam kami share kat social media kami, iaitu di Facebook, di IG, di Twitter dan juga di TikTok. Dan juga jangan lupa subscribe kami punya YouTube, okey? So, dekat sebelah saya ni dah nampak dah reaksi-reaksi, suara pun dah terkeluar dah sikit ni kan. Iaitu dekat sebelah saya kami ada Dr Nash daripada UKM. Atau boleh doktor perkenalkan diri? Okay, so apa khabar semua? Nama saya Nasruddin, ya, cuma ramai yang panggil saya Dr. Nash lah. Oh, sedap nama panggilan tu. Alright, saya daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Ya, saya di Pusat Kajian Psikologi dan Kesejahteraan Manusia. Ya, dari segi pengajaran, bidang saya adalah psikologi counselling. Ya, namun yang demikian, saya juga dipertanggungjawabkan, ya, untuk mengetuai, ya, Pusat Pemerkasaan Remaja Universiti Kebangsaan Malaysia. Ya, so tugas Pusat Pemerkasaan Remaja ni, ya, kita bertanggungjawab untuk memperkasa, ya, remaja-remaja khususnya yang tinggal di kawasan PPR sekitar Kuala Lumpur. Ya, so saya dah di UKM ini kurang lebih 15 tahun dah kot rasanya. Alright, okay. So doktor, masa depan pendidikan anak-anak. So macam sekarang ni, saya rasa macam zaman kita dulu dengan sekarang lain. Syllabus pun dah naik kan. Jadinya sebab anak-anak ni banyak yang perlu dikecap kan, dia punya pendidikan, macam especially kalau macam kita situasi waktu dulu, waktu pandemik kan, kita work from home tu kita ni budak-budak kan, anak-anak remaja kita ataupun anak-anak kita lah, anak-anak murid yang lain, diorang belajar kat rumah macam tak begitu into ke subjek sangat kan, sebab jauh daripada guru. Jadinya kita perlulah spend lebih sikit. Walaupun kita tak ada situasi tu pun, kita perlu spend sikit untuk tuition misalnya kan, ataupun berlabur untuk pendidikan anak-anak. Jadinya mak ayah ni dah bekerja, membanting tulang lah nak mencari duit untuk anak-anak, bukan saja untuk kebahagiaan mereka tapi untuk pendidikan mereka juga, sebab pendidikan ni penting. Bahagia penting, pendidikan pun penting untuk masa depan diorang juga kan. Jadinya macam, tapi sedikit kecewa bila mak ayah ni dah cari duit macam-macam kan untuk anak, tapi resultnya teruk. Jadinya macam senario sekarang ni yang saya sebut ni, macam mana doktor tindakan dia yang sewajarnya lah sebenarnya untuk ibu apa ambil? Okey, so ada beberapa perkara yang Zira sebutkan tu tadi. Ya, yeah, so pertama sekali berkenaan dengan kita nak kena mengenali siapa anak kita, ya. Yeah? Dan yang keduanya mungkin melihat kepada apa relevan ataupun tidak tuition itu, ya. Yeah? Alright, so berkenaan dengan pendidikan anak-anak, ya, yeah? Pendidikan anak-anak ni memanglah dia sangat mustahak, ya, sebabnya untuk kita hidup di dunia ini tidak dapat tidak kita kena ada pendidikan, ya, dan untuk kita hidup di akhirat kelak pun perlu pendidikan, kan, ya. So sebab itulah anak-anak sekarang ini kita hantar mereka ke sekolah, ya, khususnya kalau kita di Selangor ini kita hantar sekolah kebangsaan dan juga kita hantar ke sekolah agama. Kan? Ya, so kalau di sebelah pagi pergi sekolah kebangsaan, di sebelah petang pergi sekolah agama dan begitu sebaliknya. Ya, sama juga dengan anak saya lah. Ya, so dan kita sebagai ibu bapa kita kena mengenali anak kita dahulu, ya, dan ialah mengenali siapa personality dia dan keupayaan anak-anak itu sendiri, ya, sebab anak ni tak sama, ya, walaupun kita ada 2 orang anak ke 3 orang anak ke, pasti dia tak akan sama antara satu sama lain, ya. So maknanya untuk bersifat adil itu bukan pada saya, bukan bermaksud 50-50, sebabnya that is equality, kan, equal, so dari segi pada saya pula yang lebih bagus adalah dari segi equity. So maknanya kita tengok keupayaan anak-anak itu. So kalau misalnya dia perlukan 60% dan kita bagi dia 60% supaya dia dapat setanding dengan contohnya kakaknya. Ya, macam saya sendiri ada 2 orang anak. Ya, so seorang kakak, seorang adik, ya, dua-dua orang perempuan. Ya, so yang kakak ni dah tingkatan 2, yang adik ni baru darjah 6. Ya, memang ada perbezaan antara satu sama lain. Ya, so dan sebagai ibu bapa kita kena memahami anak kita dan melihat keupayaan mereka, ya, dalam kita memberikan ilmu kepada mereka dan seboleh-bolehnya kita jangan terlalu membeban dan menekan mereka, especially kalau misalnya mereka itu masih di peringkat umur yang muda, ya, sebab kita ialah sebagai seorang kaunselor juga, ya, saya melihat mungkin Zira pun perasan, ya, semakin ramai, ya, di kalangan rakyat Malaysia yang terkesan isu mental ataupun penyakit mental, dan dia tidak mengenal umur, ya, so ada yang umur sekolah rendah pun dah kena, ya, penyakit mental, ya, so saya pun rasa macam sedih lah, ya, kenapa umur yang semuda itu boleh, ya, terkesan, ya, penyakit mental ni. Adakah ibu bapa itu terlampau rigid, ya, dalam mendidik anak-anak, ya, sebab pernah saya come across klien yang stres, ya, disebabkan oleh didikan ibu bapa yang terlampau regimented, ya, so maknanya semua kena ikut kemahuan mak ayah, ya. Dan di universiti pun ada ketikanya yang student ini terpaksa bertukar kursus disebabkan dia tak boleh nak perform dalam kursus tersebut, ya, sebabnya mungkin kursus itu disebabkan oleh pilihan mak ayah mereka, kan, ya, so perkara-perkara yang sebegini. So pada saya sebagai ibu bapa kita kena mengenali keupayaan anak kita dan minat anak kita dan kita pupuk minat dia itu agar dia dapat ilmu dan kemahiran. Sebab kita tengok sekarang ini, kan, mungkin dulu ialah masa zaman saya, mungkin zaman awak saya tak tahu, tapi masa zaman saya kebiasaannya pekerjaan-pekerjaan yang stereotip inilah, kan, ya, so jadi doktor, jadi engineer, jadi lawyer, jadi pilot ataupun yang kerja-kerja polis, askar, kan, jururawat, ya, cikgu, kan, tapi pekerjaan-pekerjaan yang baru yang seperti mana sekarang ini tak ada. Dulu contohnya orang nak jadi artis, mak ayah cakap, oh, jangan jadi penyanyi ataupun jangan jadi artis sebab susah nak cari makan. Sekarang ini orang jadi insta famous pun boleh cari makan. kan? Ya, kaedah menjana pendapatan di zaman sekarang ini berbeza dengan zaman dahulu. Ya, yang penting kita kena kreatif dan inovatif, ya. Dan berbalik kepada isu contohnya macam tuition tadi pun, ialah tidak dinafikan, ya, isu tuition ini pun merupakan isu, sebab bila disebut tuition selalunya konotasinya akan berbayar, ya, dia akan berbayar, ya, walaupun ada setengah sekolah yang buat tuition, ya, yang secara percuma ataupun dengan bayaran yang minima, tapi kebiasaannya khususnya bagi yang di bandar memang dia berbayar. Dan nak katakan murah tu tak murah jugalah, ya. Contohnya macam anak saya kalau tuition tu untuk sekali pergi RM30. Ya, jadi sebulan RM120 untuk satu subjek. Ya. Kalau dua subjek ganda dua, kalau tiga subjek ganda tiga, kalau empat subjek ganda empat. Ya, jadi dia berbalik kepada kemampuan ibu bapa. Betul-betul. Dan komitmen ibu bapa itu sebagaimana. Ya, untuk anak saya, anak yang kedua ini kami hantar untuk 4 subjek. Ya, berbeza dengan kakaknya dahulu kita hantar untuk 2 subjek. Itu yang saya katakan, bila kita memberi sesuatu kepada anak-anak ni, kita mengikut kesesuaian. Ya, so bukan kita nak membanding-bandingkan sangat, ya, tapi contohnya macam si adik ini kebetulan kita dilanda PKP setahun yang lalu, kan. Ya, so ini pun dah setahun, ya. So maknanya Darjah 5 terkesan, pembelajaran Darjah 6 pun masih lagi terkesan, kan. Seminggu lebih yang lalu ada kes di sekolah, kan. So itu juga bila timbul kes kita alarm lah, kan. Jadi bila tuition tu itu keputusan yang kita buat, ya. Maknanya dia berbalik lah kepada kemampuan ibu bapa itu sendiri, kan. Dan yang penting juga, saya percaya ibu bapa kena tanya anak-anak itu, walaupun anak-anak itu biasanya dia underage, tapi dia tak ada bila anak-anak ini underage dia tak ada autonomi, katanya. Tapi sebenarnya tidak salah bila ibu bapa bertanya kepada anak-anak itu sendiri tentang contohnya adakah dia merasa dia nak pergi tuition itu, adakah dia merasa dia perlukan tuition tersebut. Ya? Kita perlu juga dengar view ataupun pandangan mereka, sebab inilah kes kalau misalnya kita langsung tidak ambil peduli pandangan anak, kan. So anak itu ada kalanya dia merasa tidak sepenuh jiwa untuk pergi tuition tu pun. Yes, betul. Kan? So macam anak-anak pun ada subjek yang diorang sebenarnya boleh je, tapi mak ayah yang nak juga suruh anak pergi, kan. Kadang-kadang mak ayah yang tak confident. Yes, betul. Mak ayah yang lebih risau, ya. Jadinya untuk kes ni saya rasa macam pendapat saya lah, kan. Betul lah doktor kata, minta pendapat anak-anak, apa yang dia nak, apa yang subjek dia nak, apa yang subjek dia tak nak. Okay, so siapa yang ibu bapa dekat rumah sekarang ni, dia tengah tengok kita punya live, okay, so boleh share dulu live kita. Boleh, kalau ada apa-apa nak tulis, boleh tulis di ruangan komen, experience macam diri sendiri. Mana tahu, kan, mak ayah subjek dulu boleh ingat lagi, so sekarang tak nak buat tuition kat anak, nak ajar anak pula, kan. Mana tahu, kan. So boleh juga bagi tips dekat ruangan komen supaya ibu bapa yang lain boleh ikut tips ibu bapa dekat rumah sana. Okay, so tadi saya cakap, kan, kita ikut pada anak-anak, kan, juga mungkin ada yang perlu ataupun ada yang tak perlu, kan. Ataupun untuk anak-anak, untuk dekat you pula, kan, bagi yang buat pinjaman, tak apalah, mak ayah tak melabur lebih sangat, kan. So boleh anak gunakan pinjaman yang dia dapat. Tapi ada juga yang perlu dilaburkan untuk macam nak beli buku ke apa ke, dan sebab anak adalah harta bagi setiap keluarga kononnya. Jadi macam siapa-siapa pun nak yang terbaik untuk anak-anak, kan. Jadi macam boleh tak doktor kongsikan sikit lah cara yang terbaik untuk ibu ayah ni nak susun atur atau rancang masa depan anak-anak, khususnya macam untuk anak remaja, agar diorang tahu masa depan diorang. Macam doktor sebut tadi, macam zaman, macam doktor tadi ada tanya saya, kan, zaman saya, kan, adakah lagi yang nak letak anak awak jadi wajib jadi doktor semua, kan. Macam nak kata tak ada tu ada, tapi tak banyak. Sebab Daripada parents juga, ada yang akan ikut minta untuk ikut tunjuk dia. Ada yang juga suka hati kau lah nak ambil apa, asalkan kau belajar. Lepas tu asalkan yang tu kau boleh skor. Jangan kau ambil tapi kau tak boleh skor macam tu. So macam mana tu doktor? Dalam mendidik anak ini, pada saya mendidik anak ini the first 5 years itu sebenarnya sangat mustahak. Betul. Yeah, the first 5 years itu sebenarnya sangat mustahak sebab anak-anak itu walaupun mereka tak ada vocabulary, ya, kata-kata untuk menyuarakan perasaan dan sebagainya, tetapi anak di umur ini dia mengetahui ataupun dia aware tentang persekitaran dia. Cuma dia tak ada seperti mana yang saya katakan tadi, kata-kata untuk meluahkan perasaan ataupun memberi pandangan. Yeah, so at this age they are like sponge. Yeah, they absorb. Yeah, sebenarnya kita belajar pun dari segi saintifik dan juga dari segi keagamaannya. Yeah, hatta dalam kandungan pun bayi itu sudah boleh melalui proses pembelajaran. Jadi sebagai ibu-ibu yang tengah mengandung, ya, dah mungkin 3 bulan ke atas itu, seringkanlah ya mungkin bercakap pada kandungan ataupun mendengar apa ilmu-ilmu yang bermanfaat, kan, supaya anak itu pun lebih cepat ya tangkap ya ilmu-ilmu daripada surrounding. Ya, so bila kita lakukan daripada awal itu dengan baik dan sempurna, ya, so perkembangannya akan lebih terkawal. Saya tak nak cerita tentang orang lah, ya, saya lebih suka menggunakan diri saya sendiri, keluarga saya sendiri sebagai bahan untuk dikongsi. So contohnya macam apabila saya mengamalkan perkara-perkara yang sebegini, ya, contohnya macam bila anak saya yang pertama itu lahir, ya, tak banyak ragam, ya, tak banyak ragam. So bila malam pun kita schedulekan diri dia, ya, so maknanya katalah contohnya macam pukul 9 itu dah wajib ditidurkan. So isteri saya akan masukkan dia ke dalam bilik tidur dalam baby cot, dan tutup lampu semua dan akan pasang lalabai dan sebagainya. Ya, so memang anak itu dischedulekan, dijadualkan. So contohnya macam kebetulan anak saya yang first tu lahir waktu saya buat PhD di Australia. Yeah. So Australia undang-undang dia very strict in terms of anak ini. Contohnya macam kalau di Australia wajib ada babysit. Kan. So kalau misalnya first time baby itu nak dibawa balik, ya, midwife ni, bidan ni akan turun ke kereta dan cek sama ada tak baby seat dekat dalam kereta. Kalau tak ada, tak boleh bawa balik. So wajib ada. Yeah, so kena diikhtiarkan lah. So maknanya contohnya macam anak saya, so bila daripada baby dia dah naik duduk dekat dalam baby seat tu, dia terdidik. So jadi sampai besar benda itu berlaku. So kita tak perlu nak marah-marah, kita tak perlu nak tinggi suara, kan. So benda ini dah terus berlaku. Ya, yeah, so this is very important, ya. Yeah. So maknanya didikan itu memang kena berterusan dan anak-anak ini juga perlu reasoning yang mereka sendiri faham, ya, mereka sendiri faham. So bukan kita mengarah tanpa sebab musabab, kan. So berbalik kepada soalan yang Zira sebutkan itu juga, contohnya macam katalah bagaimana kalau misalnya keluarga itu tidak berkemampuan, kan, ya. Yeah, so kalau misalnya dia tidak berkemampuan, ialah pada saya yang pentingnya di sini adalah kita mengikut kemampuan diri kita sendiri, dan dalam masa yang sama juga saya rasa doa ibu bapa itu, khususnya si ibu itu, sebenarnya itu merupakan yang paling mustajab. Betul. Kan? Sebab kalau kita tengok pun sebenarnya ya ada je dalam zaman sekarang pun ramai ya yang keluarga B40 tapi anak-anak dapat masuk universiti. Betul. Ya, anak-anak dapat masuk universiti dan UKM antara universiti yang paling ramai menerima B40. Okay. Ya. So di universiti kita ada saluran-saluran juga untuk membantu. Contohnya macam mereka yang tak berkemampuan ada zakat ya, yang membantu ya. So ini dapat menolong ya. Tidak dapat tidak memang juga ada kalanya kita kedengaran ya, contohnya macam student di universiti ini gelandangan. Betul ya. So macam dekat universiti pun ada student gelandangan ke? Ya, ada sebenarnya tau. Sebabnya dia tak mampu untuk bayar hostel. Dan dia nak menyewa dekat luar lagilah tak mampu. Kan? Jadi dia bersifat gelandangan. Kan? So dia cari ruang-ruang yang mana dia boleh tidur apa semua, dia akan tidur, and then kalau misalnya pagi tu dia akan cari masuk dekat dalam toilet dan dia akan bersiap dalam toilet awal-awal pagi lah. Kan? Tapi bila kita student-student yang macam ni biasanya dia sangat discreet, dia sangat malu tentang keadaan diri dia dan dia tak share simply. Tapi ada kalanya bila kita dapat kenal pasti, kita akan mencari ikhtiar bagaimana nak membantu student-student yang sebegini. Okey. Macam kalau dekat doktor pernah ke experience dengan macam ni? Macam ni. Ada dekat pusat pengajian kita dulu tu, kita ada perasan ada student yang seolah-olah macam dia akan jadikan ruang sebab di hallway tempat saya tu kebetulan di hujung tu ada seti. Seti lama kan. So ada pensyarah keluarkan seti tersebut dan letak di luar. And then di walaupun di level saya tu tak ada CCTV, tapi di level bawah tu ada CCTV. So maknanya kita boleh perhatikan siapa yang turun naik kan. Kemudian tu ialah kita dapat kenal pasti ya, ada yang bersifat sedemikian. Ya, sebenarnya bila kita selidik bukannya seorang dua, ada a few jugalah yang berkonsepkan sedemikian. Ya. So sebenarnya wedding ni boleh dijadikan pengajaran lah untuk anak-anak dekat luar sana, yang mana yang mak ayah bertukar lumus cari duit untuk dia, tapi itulah tak nak serius dalam pelajaran kan. Boleh jadikan benda ni sebagai contoh untuk dia sendiri memupuk semangat dia untuk belajar. Betul. Tapi Zira, kalau macam yang student ni, dia bukannya tak ada semangat nak belajar. Dia, pada saya, mereka adalah golongan yang resilient. Sebabnya mereka tahu mereka datang daripada keluarga yang susah dan mereka tak nak menyusahkan mak ayah. Jadi mereka ikhtiar sendiri for survival purposes kan. Ada student yang bekerja bekerja untuk menampung kehidupan kan, sebab ialah mungkin mereka tak dapat bantuan-bantuan yang tertentu ataupun bantuan itu tidak mencukupi mereka bekerja secara part time dan tapi ialah student-student yang sebegini mereka perlu ada bimbingan juga, perlu ada guidance berterusan kan, terutama dari segi peranan yang diklasifikasikan sebagai academic advisor kalau dekat universiti tu. Kan? So macam mentor-mentee lah. So mentor itu sepatutnya kena cakna tentang apa jua isu ataupun persoalan yang mentee dia hadapi. Bukan hanya sekadar dari segi soal pembelajaran, tetapi dari segi soal kehidupan. Kesejahteraan itu perlu ya. Saya lihat. Okey, so yang maksud saya tadi tu macam yang jenis bukan yang macam doktor masukkan, tapi yang mana hidup senang, yang mana ada mak ayah supply duit setiap bulan yang mencukupi, tapi bila belajar main-main, itu yang maksud saya. Ada juga sebab kan yelah susah payah ibu bapa diorang tak nampak lagi sebab masih belajar kan. Macam saya dulu pun waktu belajar saya tak nampak lagi kesusahan mak ayah cari duit, tapi bila dah bekerja baru tahu kesusahan dia macam mana. Bukan senang cari duit dia. Ya, bukan senang cari duit. Jadi yang mana ada ibu bapa yang tengah tengok kita punya live sekarang ni, boleh ajak sekali tengok, anak-anak tengok sekali supaya dia sedar apa yang mak ayah labur untuk kita tu macam tak disisikan, especially macam sekarang ni tentang B40 lah, B40 kan. Diorang kebanyakannya especially macam pendalaman ke, diorang nak sari hidup pun kadang susah kan. Jadi untuk anak-anak, anak-anak belajar yang sekolah, kalau ke sekolah tak apalah juga kan sebab kita kan bayaran untuk sekolah rendah, sekolah menengah je semurah kan. Tapi nak masuk you tu, itu yang perlu melabur sikit kan. Jadinya sampaikan macam kadang makan pun nak cut. Jadi untuk anak-anak masuk you, kadang ada yang mak ayah yang pentingkan pelajaran, diorang ada buat saving lah. Tapi yang mana yang tak buat saving tu kata anak tak payah belajar lah apa semua kan. So anak pun jadi rendah diri kan dekat situ. Jadi ni yang mana yang semangat nak bagi anak-anak belajar ni, mungkin kewangan sekarang ni pun kewangan memang penting, tapi mungkin tak menjadi impak besar sebab kita sekarang banyak peluang lain juga yang boleh diorang selitkan. Jadi macam doktor, selain daripada doktor kata tadi, kita ada bantuan lain macam zakat apa semua kan. Jadi ada tak cara-cara lain lah untuk pelajar tu sendirilah memajukan diri untuk dalam bidang tu, tambah ataupun daripada segi. Alright, yalah Zira, tadi di awal-awal tadi apa saya ada bagi tahu kan, saya juga adalah ketua di Pusat Pemerkasaan Remaja Universiti Kebangsaan Malaysia. Ya. So dan peranan kita adalah untuk memperkasa ya remaja-remaja berisiko, ya, khususnya yang tinggal di flat-flat sekitar Kuala Lumpur. Ya, buat masa ini kita sudah ada 4 flat di mana program ini ada. Ya, program ini dimulakan pada tahun 2010 tempoh hari. Ya, so bermula dengan 1 ya di PPR Pantai Ria, kemudian PPR Seri Pantai, kemudian PPA di Serejang dan yang terakhir PPR Kampung Muhibah. Ya, so bagaimana program ini membantu ya remaja-remaja yang tinggal di kawasan PPR adalah kita tahu kawasan PPR ini kurang ruang dan kurang peluang, ya. Flat mungkin kecil, adik-beradik ramai dan sebagainya kan. Ya, so ini adalah satu inisiatif kerajaan untuk membantu ya remaja-remaja PPR ini agar mereka tidak terdedah kepada gejala-gejala sosial, gejala-gejala berisiko dan mungkin mengundang jenayah. Ya, sebab kita, kawasan PPR ini pun dari segi crime rate-nya agak tinggi berbanding kawasan yang lain. Ya, so this is program intervention ya ibaratnya. Ya, so program ini adalah what we do is that kita cuba isi masa hujung minggu mereka itu dengan aktiviti-aktiviti yang bermanfaat, ya, dengan aktiviti-aktiviti yang bermanfaat melalui kelas-kelas kemahiran yang kita kenal pasti remaja sendiri sukakan, ya. So maknanya in the beginning kita buat market survey untuk tanya apa minat-minat remaja ni, ya, khususnya yang tinggal di PPR, ya. So we come up with contohnya kelas kek dan pastry, kelas vokal dan muzik, kelas fotografi, kelas kecantikan dan yang terakhir kelas button badge. So kelas-kelas ini diberikan secara percuma. Ya, bukan tujuannya bukanlah untuk melahirkan chef yang terkenal ataupun yang melahirkan jurufoto terkenal. But if we can do that, it's a bonus. Tetapi asasnya adalah untuk menghindarkan mereka daripada aktiviti-aktiviti yang tak sihat ni mereka lebih fokus tentang kehidupan, tentang pelajaran. Sebab kita kenal pasti melalui penyelidikan awal ada 25 positive asset yang kita nak inculcate, nak bentuk dalam diri remaja. Contohnya macam disiplin, hormat menghormati, jati diri yang jujur, ya, and then mereka dapat ada kemahiran komunikasi yang baik, kan, ya. So melalui kemahiran-kemahiran ini nanti mereka dapat membentuk masa depan dengan lebih baik, ya. So kelas ini kita berikan secara percuma, kita tak bayar, mereka tak perlu bayar pun, ya. Mereka hanya perlu datang dan bawa diri je, ya. So everything is provided, ya. So alhamdulillah setelah 10 tahun program ini berjalan, ya, kita nampak success story-nya, ya. So di mana contohnya remaja-remaja ini bila dah ada kemahiran itu, mereka boleh survival skill mereka lebih tinggi, ya. Contohnya macam yang kita bicarakan tadi, mungkin ada remaja-remaja ini yang tidak dapat menyambung pelajaran sebab mak ayahnya tak ada duit, kan. So tapi melalui kelas kemahiran yang mereka yang mereka hadir dan mereka dapat kemahiran itu, mereka boleh menjana pendapatan daripada rumah, kan. Contohnya macam mereka ada ilmu untuk buat kek dan pastry, yeah. So mereka boleh buat secara kecil-kecilan di rumah dan mereka boleh jual dalam social media, and it happens, yeah. Ada juga remaja yang sudah start berdikari macam tu waktu mereka sedang belajar, sebagai duit poket masing-masing, ya, sebab mak bapak tak mampu, kan, kan. So these are the way yang kita bantu remaja, ya, untuk mereka lebih bersifat kreatif dan inovatif, ya. So dan alhamdulillah juga setelah program ini berjalan sekian lama, kita dah angkat 11 orang remaja yang asalnya peserta sebagai tenaga pengajar. So maknanya dulu mereka datang belajar, sekarang mereka pula ajar adik-adik, kan. So dengan cara itu kita dapat create positive cycle dekat dalam community itulah, kan. Yalah, walaupun remaja sekarang ini tidak terkecuali remaja kami yang B40 ni, ya, mereka juga ada Android, ada handphone masing-masing, ya. Ada kalanya mereka kumpul duit, ya, kumpul duit belanja, ya, sanggup tu contohnya macam mak bagi duit belanja sikit-sikit tu kumpul, tak makan, ya, semata-mata nak beli handphone, kan. So sebab itu merupakan satu trend semasa, ya. So itu dilihat sebagai keperluan dan bukan kemewahan, ya. So so dengan cara itu mereka ada handphone masing-masing. Ada juga yang bekerja sampingan, semata-mata nak dapatkan handphone. Ya, namun yang demikian, ialah remaja being remaja, kan, handphone itu lebih kepada hiburan lah, kan, ya. So alhamdulillah kita ada kaunselor. So kaunselor ni nanti yang akan membantu remaja-remaja ini, contohnya macam apabila habis SPM, ya, so ke mana hala tuju, ya, nak masuk universiti contohnya macam tak cukup kredit, tak cukup kelayakan, kan. So sebenarnya ada banyak lagi ruang selain daripada masuk ke dalam bidang akademik. Ada orang yang mungkin keupayaan akademik itu kurang, tapi itu bukan bermakna mereka tidak boleh mencuburi bidang-bidang yang berbentuk teknikal. Ya, di Malaysia ini kita ada politeknik, kita ada Giat Mara, kita ada college community, kan. Macam-macam. Macam-macam yang mana bila mereka join, ya, bukannya mereka perlu keluarkan duit banyak sangat pun, dan tambahan ada kalanya mereka dapat allowance lagi. Kan, kalau masuk universiti tak dapat allowance. Betul. Kan, universiti memang tak ada dapat allowance, tapi kalau dekat situ mereka boleh dapat. Tapi ialah berbalik kepada apa yang saya katakan, remaja ni dia walaupun the world is at the palm of their hand, okay, with a click or a touch of their finger. Okay. Tapi dari segi keupayaan nak mencari maklumat itu sangat terbatas sebab mereka hanya rely on Android ataupun smartphone ini untuk hiburan, kan? YouTube, lepas tu social media WhatsApp, kan? Ataupun TikTok dan sebagainya, kan? Untuk cari maklumat ini tak ada. So kaunselor kita akan membantu mereka untuk dilorongkan kepada bidang-bidang teknikal ini. Betul. Dan alhamdulillah melalui kelas yang kita jalankan, contohnya macam katalah kalau misalnya mereka masuk ke dalam bidang-bidang teknikal yang mirip kepada kelas yang mereka join di dalam jenis remaja ini, basicnya dah ada, so mereka mudah untuk menyambung pelajaran. Alright, betul sebenarnya. Bukan kalau macam ibu bapa terutamanya dekat pendalaman, sebab diorang macam kata kalau nak belajar, nak semua belajar kena banyak guna duit apa semua kan. Tapi diorang tak aware pasal benda tu, dan mungkin kalau ibu apa tak aware, anak-anak sekarang kan advance, macam doktor kata tadi kan, diorang perlukan smartphone apa semua. So diorang sendiri boleh, kalau betul-betul diorang nak belajar, diorang boleh gunakan inisiatif macam tu untuk cari jalan, dan diorang sendiri yang perlu beritahu pada parents macam ada lubang nak belajar dekat mana. Pendidikan anak-anak ni saya teringat dulu waktu sekolah, macam bila cikgu boleh kepada cikgu jugalah dan ibu bapa kan, macam yang mana murid kelas depan tu sentiasa disanjung lah kononnya. Mungkin itu adalah harapan sekolah kan. So yang kelas-kelas bakar ni kadang disisihkan, ada yang disisihkan kan. So macam nampak macam kadang nampak macam diorang tak ada masa depan dah lah kononnya kan. A pun tak banyak nak skor. So tapi bila keluar-keluar daripada sekolah, tengok diorang yang hebat, diorang yang pandai, diorang yang dapat duit gaji berkepuk-kepuk tu apa semua. Jadi ni semua tentang rezeki lah. So macam pendapat doktor sendiri kan, setuju tak dengan kenyataan ni? Macam yelah, dia ada proses dia sendiri kan, tapi kita nampak diorang lagi maju daripada yang kelas depan. Jadi macam mana doktor untuk situasi macam ni? Okay, baik Zira, so merujuk kepada apa yang you sebutkan tu, memang ialah kita tengok dalam situasi semasa sekarang banyak banyak contoh-contoh sebenarnya yang ada yang ada. So pelbagai usahawan sekarang ini pun ramai di antara mereka yang tak bersekolah tinggi pun, tak masuk universiti pun, tetapi mereka boleh berjaya, mereka boleh menjadi seorang jutawan. So ini yang dikenali sebagai street smart. Ini yang dikenali sebagai street smart. So maknanya mereka tahu bagaimana nak berdikari dan mereka tahu bagaimana nak memajukan diri ke hadapan. Dan mereka ini juga yakin pada diri mereka sendiri, dan mereka tak, kebanyakan daripada mereka, tak segan silu untuk bertanya ataupun untuk mencari jawapan terhadap persoalan yang mereka hadapi. So apabila mereka tidak malu, tidak segan untuk bertanya kepada mereka yang ada jawapan, so pastinya eventually they will get the answer. Kan? Ada kalanya orang, budak yang pandai ini, dia memanglah dari segi akademik dia pandai, tapi dari segi contohnya macam keupayaan untuk berkomunikasi, keupayaan untuk bertanya, mereka mungkin timid ataupun malu, segan, kan? So itu nanti akan menjadi penghalang untuk mereka lebih maju ke hadapan. Ya. So dalam kes-kes yang sebegini ciri-ciri itu dia berbalik semula kepada didikan pada saya. Ya, didikan ibu bapa, ya. So maknanya kalau misalnya kita sebagai ibu bapa ini kita terlampau buffer ataupun kita jadi penampan yang sangat kuat kepada anak kita, ya. Semua everything is being buffered, ya. So maknanya anak ini kehidupannya is a very smooth sailing, ya. So anak-anak yang ini biasanya dia tak resilient, ya, sebab dia tak pernah melalui cabaran ataupun kesusahan dalam hidup. Betul, ya. So everything comes easy. So bila sebegini, so isunya nanti bila mereka dah dewasa lah, kan. So bila ada masalah, then mereka akan betul-betul stuck. Walaupun masalah itu sebenarnya pada kita yang dah biasa menghadapi itu, kita rasa macam alah kecil je masalah tu, kacang orang cakap, kan. Tapi pada mereka disebabkan oleh mereka tak pernah melalui kesusahan selama ni, tetapi tiba je berhadapan dengan kesusahan, ya, cabaran. So mereka got stuck, ya. So itu yang menjadi masalah. So pada ibu bapa, jangan terlampau risaukan anak, membuat segala-galanya untuk anak, sehingga anak itu tidak berupaya untuk berdikari sendiri. Ya, so dan anak-anak ini perlu dilatih untuk menjadi seorang individu yang holistik, ya. So maknanya kehidupan anak-anak bukan saja untuk belajar saja, dan belajar itu bukan saja yang akademik, ya. So maknanya contohnya macam anak lelaki perlu dia juga diajar masuk ke dapur, kan. Contohnya sekurang-kurangnya nak jerang air ke, ataupun nak tanak nasi lepas, kan. So and then anak perempuan kena juga diajar contohnya macam ganti bulb yang terbakar, kan. Ini nak ganti bab yang terbakar itu pun tak pandai, kan. Ya, sedangkan kalau misalnya perlu tangga, perlu naik tangga je. And then kena pulas saja bab tu, supaya kita boleh keluarkan yang lama dan ganti yang baru, kan. So benda-benda ini perlu dilatih, ya. Walaupun benda itu kecil-kecil, tapi dia build confidence, ya, keyakinan diri kepada anak-anak itu, dan dia boleh berhadapan dengan cabaran-cabaran kehidupan yang lebih besar di masa akan datang. Betul. So sebenarnya pendidikan tu penting. Tapi pendidikan tu dia tak terhad kepada akademik, dia terbuka. So jangan sampai terlalu memberi penekanan kepada akademik anak-anak sampai mak ayah pun lupa tentang pembelajaran, pengajaran ataupun pendidikan dekat rumah tu sendiri. Betul? Betul lah kata doktor, jangan yang lakinya tak reti nak masak, kan. Benda tu basic, kan. At least boleh tahu, kan. Tak payah nak kata apa study je, mak ayah paksa study je sampai kan nak buat kerja lain pun tak boleh. Kan Zira, sekarang ni kan kita tengok macam dulu yang perempuan duduk di rumah, kan. So isteri tu, suami itu yang keluar bekerja, so apabila dia balik, segala-galanya dah tersedia oleh isteri, kan. Sebab isteri tu yang masak, isteri tu yang jaga anak, semua kan. Sekarang ni zaman moden ini, cuba bilang dengan jari berapa orang wanita yang tidak bekerja, kan. Setidak-tidaknya mereka ni contohnya mungkin Zira sendirilah, kan. Aku dah belajar penat-penat dah masuk U, kan, takkan nak jadi suruh rumah sahaja, kan. Kan nak juga bekerja tu, kan. So maknanya sekarang ini zaman dah berubah, ya. So isteri juga bekerja, ya. Suami pun bekerja. So maknanya kalau misalnya balik dua-dua penat, kan. So kalau dua-dua penat, so dapur tak berasap macam mana, kan. Belilah luar gitu, kan. Jadi kalau beli luar, cepatlah datang penyakit, kan. So nak tak nak, pendidikan penting, yang dalam rumah, pendidikan dalam rumah pun penting, supaya kalau di situ mak ayah dah busy, anak-anak lah tolong Yeah. Kan? Kan boleh jadi juga kan? Yeah. So kalau kita latih anak kita, so kalau satu hari nanti katalah kalau misalnya macam saya kan, so anak-anak saya ni ialah baru tingkatan 2, baru tingkatan 6. So tapi setidak-tidaknya katalah kalau misalnya nak suruh vacuum rumah kan, boleh dah suruh vacuum rumah kan. So macam takkan vacuum rumah pun mak ayah juga yang kena buat kan. So benda-benda yang simple kan. Contohnya macam semalam dah seharian kami penat sebab balik kampung, and then bila saya pun drive apa semua, so bila dah sampai rumah anak-anak terasa lapar, kita kenyang lagi kan, sebab metabolisme kita pula rendah dah sekarang, anak-anak metabolisme tinggi lagi. Yelah. So setakat macam masak Maggi anak dah boleh buat dah sendiri kan, tak perlu kita nak juga masakan untuk mereka. Okey, so macam tadi kita cakap tentang budak kelas belakang lah apa semua tu kan. Jadi benda tu semua adalah mentaliti juga. Ada yang mak ayah sebabkan anak dia kelas belakang macam tak dihiraukan sangat. Sama juga untuk yang macam stigma walaupun kelas depan, kira macam dia tahu anak dia tu berkemampuan, tapi setiap orang ada kemampuan yang berbeza, dan mak ayah memang nakkan yang terbaik untuk anak-anak, tapi anak-anak tu nak dapatkan macam semua A tu taklah begitu senang, kerana yelah kelebihan yang ada pada diri kan. So apa pandangan doktor dengan stigma yang anak kalau nak bijak je mesti kena semua A? Itu apa komen doktor kalau macam tu? Okey. Yalah, ini sindrom A lah ni. Sindrom A lah kiranya. Sindrom A. Yeah, so yalah, setiap ilmu yang kita pelajari, di hujungnya pasti akan ada assessment ataupun penilaian. Yeah, so penilaian itu ada dalam pelbagai bentuk sebenarnya. Tapi kalau misalnya di peringkat sekolah, ya, sekolah rendah, sekolah menengah, ataupun di universiti pun, ya, especially kalau misalnya di peringkat ijazah sarjana muda, undergraduate, memang banyak komponen ujian ataupun peperiksaan itu, ya, persentasenya tinggi, kan. So maknanya itu berbalik kepada yang terbaiknya adalah A lah kan, ya, dapat grade A. So macam SPM ada berapa A, Zira dapat berapa belas A kan. So macam zaman saya tak sampai pun zaman saya 8 ya, 8 subjek. Saya 9 je. Tapi 9. Bukan saya dapat 9 lah, tapi subjek 9 je. Macam anak saya yang tingkatan 2 ni, subjek dia ada 15 Zira. Banyaknya. Itulah kan. Subjek dia sampai 15. Saya pun macam banyaknya kan. So saya pun kalau boleh saya tak ada pressure dia lebih lagi kan. So pada saya apa keputusan yang dia dapat itu saya terima seadanya. Tapi ada kalanya anak ini pula yang high expectation. Dia meletakkan ekspektasi yang tinggi untuk diri dia sendiri. Faham. So ibu bapa juga kena pandai memainkan peranan dekat situ. Kalau misalnya anak itu yang terlampau high expectation pada diri sendiri, so dia pressure diri dia tu lebih. Kan? So maknanya macam saya kena cakap dekat dia, ya, kalau misalnya dia tak dapat, sebab anak saya punya sistem dia ada A-, A dengan A+. Kan? So kalau misalnya dia tak dapat A+, dia dapat A ataupun dia dapat A- pun, itu dah kira A pada saya. Kan? Jangan terlampau memaksa diri. Kan? So ada kalanya kita kena tone down anak kita itu supaya supaya dia faham yang kita tidak mendesak dia dan kita tidak memarahi dia sekiranya dia tidak dapat pencapaian yang terbaik itu. Kan, sebab dia berbalik kepada ialah untuk menjamin kejayaan itu bukanlah hanya pada that paper qualification. Betul. Kan? Contohnya macam kalau saya bawa contoh di universiti, ya. Saya mengajar para pelajar sarjana psychology counselling, ya, dan hatta sebenarnya kalau di universiti sudah ada program-program yang kita interview, kita interview para pelajar. Contohnya macam di pusat saya, Pusat Kajian Psikologi dan Kesejahteraan Manusia itu, ya, untuk program kita di peringkat undergraduate kita kita interview, ya, sebabnya contohnya macam program undergraduate kita tu permintaan itu lebih banyak daripada segi penawaran. Ya, kita nak ambil satu semester dalam 60 orang, paling-paling 65 orang. Permohonan yang masuk sampai 500-600. Yang masuk. So macam mana kita nak saring? Kan? So dan yang kaedah yang terbaik kita incorporate interview. Kita interview. So di peringkat sarjana pun kita interview. So apabila pelajar ini di shortlist dan sampai ke peringkat interview itu, sebenarnya kita dah tak tengok dah paper qualification tu. Sebab dari segi kelayakan itu sudah ada minimanya. So kita bila interview tu kita akan tengok kepada dia punya soft skill dia. Sejauh mana dia matang, sejauh mana dia boleh berkomunikasi dengan baik, sejauh mana sifat hormat menghormati itu ada. Sebab kita nak melatih orang yang berjaya, bukan sahaja berjaya and then dia menekan orang kemudian hari, kan? Ya, kita nak dia ada nilai-nilai murni itu. So nilai-nilai murni itu kita boleh dapat melalui proses interview itu sendirilah, kan? Kalau katalah kalau misalnya dia bodoh sombong, kan? So of course lah kita tak akan ambil budak tu, kan? So benda-benda ini yang berlaku dalam dunia hari ini, kan? So maknanya bila kita mengajar anak kita itu sedari kecil, ya, kita kena bagi ruang untuk dia boleh buat argumen. So kalau misalnya kita boleh create suasana yang sebegitu dalam rumah tangga kita, cara kita membesarkan anak-anak, so saya rasa itu satu yang sangat baik, berbanding dengan mungkin kaedah orang dulu-dulu yang mana anak kena ikut dia cakap mak ayah, kan? So maknanya kalau mak cakap A lah, jangan melawan, kan? So tapi kita sekarang ini kita kena ajar anak kita untuk boleh argue dalam suasana yang sihat. Bukan bermakna bila dia argue itu dia dia mengecilkan pendapat mak ayah dan sebagainya, kan? Tetapi ini nak createkan keberanian dalam diri mereka, keberanian untuk mereka berhujah dan memberi pendapat. So ini sangat penting. Betul. Walaupun kita nampak KJAE itu sebenarnya bagus untuk resultnya, untuk atas kertas, tapi sebenarnya soft skill tu lagi penting. Kan? Macam Zira sekarang ni, kan? Zira pula kena Zira pula jadi contoh. Yalah, sebab contohnya awak, kan? So maknanya awak bidang kewartawanan tadi, kan? So bidang kewartawanan ada orang yang boleh menulis saja, tapi mungkin you ada kelebihannya, you boleh bercakap. Nak bercakap dapat depan halayak, ataupun dirakam dan sebagainya, itu merupakan suatu kemahiran yang bukannya kita boleh belajar apa A to Z dalam kelas dalam paper. Betul, itu perlu praktis. Kan, macam bidang saya juga counselling, ya. So counselor itu kena ada skillnya, kena mantap, kan? So kalau misalnya saya interview student itu macam nak bagi hujah, nak bagi pendapat pun macam teragak-agak, ya, macam nak bercakap tu macam ibaratnya macam apa ibu tiram yang bila buka mulut pearlnya keluar, kan? Mutiara tu terlepas, kan? So macam susah. So memang itu adalah antara calon yang kita tak akan terima untuk program lah, sebab kita tak ada masa untuk melatih mereka, kan? So keupayaan bercakap itu kena ada sudah embed dalam diri masing-masing. Betul. So this yang nanti akan differentiate antara apa yang berjaya dengan yang tak berjaya, kan? Betul. Jadi saya rasa kita dah sampai penghujung. Tanpa sedar kita rasa macam dah sejam lebih dah. Banyak kita nak sembang lagi dengan doktor. Mungkin next lagi kita boleh panggil doktor untuk kita sembang lagi tentang pendidikan ni kan. Sebab pendidikan ni kalau kita cakap pun takkan habis topiknya sebab besar, dia meluas. Sedangkan kita, pendidikan kita dekat dunia pun tak habis lagi. Untuk akhirat nanti pun ada juga pendidikan yang kita perlu kejar kan. So, saya rasa kita end sampai sini. Terima kasih doktor sebab sudi join kita hari ini kan. Pernah datang daripada UKM datang sini kan. Terima kasih doktor. Sama. Jadi, ni kat rumah terima kasih sudi stay dengan kita, dengan live kita sampai ke saat sekarang ni. Okay. So kita nak tahu apa next topik untuk Keluarga Talk. Stay tune dan jangan lupa saya nak ingatkan lagi, kalau nak tahu info apa-apa tentang kekeluargaan ke apa saja, jangan lupa follow kita punya laman web, kita punya social media dekat Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Twitter, semua tu okey. Jadi kita end sampai sini. Doktor ada cakap apa untuk akhir kata? Right, okay. Terima kasih Zira. So untuk akhir kata sedikit daripada saya. Yeah, so maknanya bila kita mendidik anak itu, pertama sekali kita kena ingat bahawa kita didik anak ikut zaman. Ya. Yeah. Dan yang kedua, bila kita mendidik anak itu, kita didiklah anak kita itu supaya dia boleh boleh seimbang, ya, boleh seimbang, ya, menjadi seorang insan yang seimbang. Ya, seimbang itu contohnya macam di awal tadi saya kata seimbang dari segi akademik dan juga non akademik, ya, dari segi ilmu dunia dan juga ilmu akhirat, kan, ya. So perkara-perkara ini sangat perlu, ya, untuk menjamin kehidupan yang lebih bahagia di masa akan datang. Ya, so yalah, bagilah sokongan yang padu kepada anak-anak anda dan kenalilah hati budi anak-anak anda. Ya, so itu jangan lupalah, ya, jangan abaikan, ya. So semuanya boleh dibawa berbincang. Betul. Ya, dan apabila apa anak-anak ni menghormati kita, ya, insya-Allah dia pun akan cuba memenuhi keperluan kita sebaik yang mungkin, ya. Begitu juga harapan kita terhadap mereka lah. Kan? Apa-apa pun kehidupan kita ni macam give and take. Macam mana kita give tu anak-anak kita, insya-Allah dia perhatikan dan benda tu semua akan jadi smooth untuk masa depan dia juga. Okay, so kita end sampai sini. Terima kasih semua sudi join live kita. Bye. Jumpa next. Kau ke tak?